Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Apa khabar para penonton yang dirahmati dan dikasihi subhan Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Kita kembali dalam podcast Bicara Mufti Bersama sahibus samaha Ustaz Ahmad Fawaz Fadil Mufti Wilayah Persekutuan Assalamualaikum dan selamat datang. Ahlan Allah. bik, ahlan bik. <tuh> Barakallahu Terima kasih banyak atas kesudian untuk bersama-sama dalam uh, podcast sederhana ini. Uh, Allah, podcast luar biasa yang ni. Paling, luar biasa. paling simple ringkas, <laughs> dia bukan keluar sekejap-sekejap keluar sekejap-sekejap <laughs> masuk, tak. Tetapi uh, bukan juga apa kawan kita punya podcasto langka tu. <laughs> oh, <laughs> luar biasa. Uh, jadi alhamdulillah kita dalam rangka dan juga kita sedang berada di penghujung tahun 2025. Allah aa, kita berada dalam bulan Disember. bulan Disember ni signifikan kalau di pusat zakat sebagai bulan tersebut di alam Betul. maya. <laughs> Betul. 24, 24 jam. 24 jam, 24/7 orang kata. Allah. Kita bekerja dan juga jam. bertugas, kita buka kaunter-kaunter kita dan buka untuk pembayaran zakat aa, sempena hujung tahun dan uh, bersempena dengan tahun ni kempen year end zakat juga kita akan teruskan dengan tema akhirnya sempurna. Masya-Allah. Uh, akhirnya itulah, sempurna. Uh, itulah lulang yang lulang. kita akan cuba bicarakan dalam sesi podcast kali ini, apakah yang ingin dimaksudkan dengan akhirnya sempurna. Dalam uh, kita kata uh, ataupun kaedah ya. yang menyebutkan bahawasanya Al-ibrah bil khawatim maknanya ya. sesuatu itu dikira dari sudut Penghujung. penghujungnya jadi macam mana tu saya persoal ya kita melihat bahawa kaedah itu adalah untuk memberi galakan ya kaedah untuk kita tidak putus asa namun walaupun al ibrah bil khawatim dia mesti ada dia punya zariah ataupun petunjuk dia Okay. Sebab kadang-kadang kita menyalahkan uh, kaedah tersebut, menyalah guna, jadi jahat dulu. Tak menyebabkan oh. dulu. Sebab <laughs> dia kata, khawatim. Uh. Jadi saya mengasalkan, fiqhul mizan menuntut supaya uh, al-khawatim itu ia merupakan penentu akhir. Tetapi Dari dia ada, permulaan, ada yang, permulaan baik. yang baik. Permulaan yang baik. Dalam ya. Uh, kaedah yang lain menyebut malam takun bidayatu muhrikah lam takun nihayatu musyrifah. Kalau hmm. permulaan pun tak cemerlang, penghujung pun tidak gemilang. Baik. So kadang-kadang kita tidak boleh uh, menjadikan semua kaedah itu umum begitu sampai orang jadi macam pasif. Saya uh, muda lagi Uh, Halo. enjoy dulu Halo. dan akhirnya sebenarnya pembinaan sirah bukan makna kita tak uh, perfect tapi pembinaan peribadi yang yang tak baik pada permulaan menyusahkan kita pada hari berhujung Kemudian, nak kena bertaubatlah, nak kena minta maaf ke orang. Itu kalau sempat. Ah ha, kalau sempat. Sebab tu Syekh Muhammad Azali kata, kenapa kita nak menyusahkan diri macam, kenapa nak jadi jahat? Kan kalau tak jadi jahat tu kesenangan nak nak Senang nak perbaiki itu lebih mudah. Tetapi bila yeah. kita ada banyak sebab ada isu tu, dia tu kahwin dengan orang Israel. Hmm. Dia dapat anak. Hmm. Kemudian perintahnya Syekh Ahmad Azali. Maka kata Syekh Ahmad Ghazali, kenapa la tak tanya masa dah sebelum kahwin ya. dengan Israel? Hmm. Dah kahwin dengan Israel ni jadi dah dapat anak. Susah jadi, lah. Jadi kita hmm. ahli fatwa kena fikir. Cuba masa nak kahwin tu tanya dulu. So kita sekarang ini tidak boleh hanya melihat kepada keadaan tersebut. Keadaan tersebut adalah untuk memberi harapan. Maknanya hmm. jangan sampai kita berputus asa. Tetapi hmm. untuk kehidupan asas, mula-mula pun kena cantik lah. Yeah. Sebab itu dalam bahasa Melayu pun orang kata apa nama tu uh, mencegah lebih baik daripada merawat. Ya. Merancang lebih baik daripada Tu bahasa Kedah tu melawak. <laughs> <laughs> Anaknya kalau kita mesti mesti mendahulukan sesuatu itu dengan dengan perkara yang uh, persediaan yang lebih utama. Betul. Kalau Sebena, nak, sebenarnya nak, Tunggu, hmm. kalau kita bina uh, nama kita yang baik dia membina satu uh, personality dan reputasi untuk membina keyakinan orang dengan kita. Saya bagi saya bagi kita lama, bagi meningkat umur, hmm. apa-apa yang paling niat paling besar trust people daripada kita. Ah. Macam tu guru di PPZ. Kalau kita tidak ada trust, tak ada orang nak letak duit kat di situ. Uh, almarhum al-alama Dr. Yeah. Yusuf Qardawi pun bagi tahu konotasi yang sama. Maknanya yang berkaitan dengan zakat dan seumpamanya ada dua. Uh, apa nama tu astiqah ya uh, satu berkaitan dengan trust satu lagi berkaitan dengan al amanah betul uh, jadi inilah sesuatu yang harus kita bukan sahaja bukan dia boleh lahir uh, kita panggil uh, sekelip mata Betul. tetapi dia perlu kepada pembinaan pembinaan dia dia baik. merupakan satu istilah Syekh Al-Qardari uh, dipanggil tanmiyah syamilah yeah. human development itu Betul. dia tidak boleh bentuk dalam bentuk sehari betul. sebab dia macam bangunan lah daripada bata sehinggalah dia bangunan yang yang yang, kukuh. yang terkukuh dan orang yakin bangunan kukuh. Gitulah hmm. yang manusia, daripada kecil sebenarnya uh, tak ori ramai orang dapat duit dia bina uh, rumah dia saja nanti. Tapi hmm. dia tak fikir untuk bina diri dia. Hmm. Untuk pelaburan diri dia, dia tak ada. Yeah. Zahiran wa baltina. dia yeah. pergi khusus untuk pembetul percakapan ke untuk belajar akhlak ke sebenarnya uh, walaupun kita bincang akhirat tapi segi dunia jadi orang baik ni menjemput rezeki the power of kindness itu sebab kita nak bagi satu tanggungjawab pun kita cari orang yang baik hmm. nak kahwin pun orang akan pilih suami yang baik atau isteri yang baik dan hmm. bila isteri tu dapat suami yang baik dia hmm. pun baik bayangkan isteri di rumah dapat gaji tiap-tiap bulan percuma luar biasa tak nampak orang kata apa ish, macam mana kita boleh bagi nafkah kat isteri sebab kita trust kat isteri kita ya yeah. Bahkan kita bagi duit dekat dia Dan isteri pula jaga amanah rumah tangga Amanah tangga Jadi makna dia satu nikmat yang besar uh, Jadi orang yang baik ni Tapi hmm. kalau kita terlajak, Janganlah kita Terus telajak hmm. Orang kata perusahaan risiko tu Kita kurangkan lah Jangan terlampau jahat sangat Jahat-jahat pun Jangan tinggal semayang hmm. macam tu uh. Tapi orang kata macam tu Semayang tak guna tau Semayang berguna At least 5 minit Dia jadi baik Dengan Allah SWT Ni orang Betul, masa tu tak mengumpat. Betul. Ya. Betul. Dia betul. betul, betul. Paling kurang kena 24 jam tu adalah 30 minit jadi baik. Ha, 23 jam tu dia jahat. Jadi okey lah tu. Ni 24 jam jadi jahat. Tok juga. Cuma cuma janganlah pula. Ini alasan untuk oh kalau macam tu okey lah. Ha, dia jadi baik. Tapi itu itu sebenarnya gambaran. Gambaran. Ha, supaya sekurang-kurangnya janganlah kita. Ini sentiasa kita panggil berada dalam Uh, keadaan sentiasa bermaksiat kepada betul. Allah Subhanahu betul buat kita ni kena orang kata apa kena berusaha jadi baik sebab jadi baik tak rugi sebab itu Tuhan sebut hmm. yang menjadikan kita susah hati ni hmm. labeliti ni hmm. allazi an qada dhahrak ah makna dia dosa ni bila yang... terlampau banyak sangat dia bebankan belakang kita sebab so, itu Tuhan kata ciri-ciri kebahagiaan ini hmm. alam nasyalah ka satr wa wada'na hmm. anka wizra Kalau dosa banyak dia dia beban auzar ya ah maknanya uh, wizrun ni uh, boleh nampak kepada uh, ke orang kata apa kebejatan dosa betul cucu tu tengok kan. orang yang uh, berzina berlaku yang penyesalan nanti nanti mengandung dapat anak luar nikah dia bukan satu kesalahan. orang berkahwin pun dapat anak juga tapi dia berakhirnya kegembiraan berakhir kegembiraan jadi dosa tu akan membebankan sampai ke mati implikasi natijah kesan daripada permulaan yang ya. ditentukan oleh manusia Betul. Sekali. sebab manusia ada pilihan lah Betul. ada ikhtiar sama ada untuk fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha Allah SWT bagi ilham kepada manusia ni nak buat baik pun Allah bagi ilham Betul. nak buat jahat pun Allah bagi ilham sebab dia diberi dia panggil Hakul ikhtiar hmm. yang tak ada pada malaikat Betul. sebab so, tu insan ni dia mukhayar dia bukan musayyar. bukan musayyar. Ya. jadi dalam keadaan yang sama juga kadang, -kadang orang kata kenapa mencuri skamer depa uh, depa <laughs> pandai sebenarnya. Betul. Bukan tak pandai, tapi Betul. jalan kepandai yang tu digunakan kepada Di, ke di salah, salah gunakan. Di salah gunakan. Betul. Jadi kita uh, apa nama tu uh, sepatutnya menjadi seorang hamba yang bersedia Betul. untuk pengakhiran hidup kita sebab kita tahu kita akan uh, menuju Allah Subhanahu Wa Taala. ila Allah Subhanahu Wa Taala kemudian kita akan berakhir hidup kita di dunia kata Imam Ibn Qayyim al jawziyah dunia ini ibarat bayang-bayang kalau kamu kejar kamu tak akan dapat tangkap Betul. tetapi kalau kamu lari daripadanya dia tidak ada pilihan melainkan ikut kamu ikut kita juga ha ikut kita juga jadi aa, begitulah soal rezeki soal harta kita yang mana akhirnya itu ah uh, rezeki itu akan berakhir dekat mana? Uh, penentuannya Betul. berakhir kat mana? Berakhir kat pusat zakat ke? <laughs> Macam mana? Ya sebenarnya duit kita pandang dari sudut dua aspek. Aspek yeah. ukhrawi dan duniawi. Betul. Untuk akhirat insya-Allah dia menjadi satu pahala yang besar di sisi Allah Azza wa Jalla hmm. dan lesen kita masuk syurga. Untuk di dunia ni banyak kelebihan. Saya cerita kelebihan yang mudah nampak. Yeah. Banyak zakat kita dapat examination cukai. Hmm. Makna dia cukai apa kita dapat potong Boleh dapat ha. Banyak zakat Debit, kita yeah. dapat kajian oh, Orang miskin ni akan menghidupkan ekonomi bawahan Pasal malam hidup Kuda runcit hidup Sebab orang oh, miskin dapat seribu orang Dia pergi beli berat Dia beli telur Akhirnya dia menghidupkan sistem menghidupkan ekonomi, ekonomi tu ya. Jadi akhirnya hmm. dia mengurangkan pencurian dia, dia menghidupkan apa dia pekerjaan dan sebagainya. Hmm. Jadi bila kita uh, bantu orang akhirnya pulangannya sampai kepada kita kita bahagia sebab apa? Kita tengok adik-beradik -adik kita pun dah tak minta sedekah, uh, sekolah pun terjaga, yang ni terjaga sebab apa? Redistribution ni konsep syukur itu akhirnya dia patah balik kepada kita. Sebab kadang-kadang mungkin ada daripada kita yang dapat duit dekat tu okay. Mungkin haspupu kita Mungkin siapa-siapa yang kita juga kenal juga. Hmm. Jadi sebenarnya duit ni dia akan berpusing Dia sekiranya kita akan keluar ke mana-mana hmm. Tetapi dia akan keluar bila kita belanja kepada benda haram Di situ kita tengok natijahnya tidak baik Sebab tu kita melihat kajian menunjukkan Zakat itu bila kita bagi Akhirnya dia membangunkan sistem kemanusiaan itu sendiri Dari sudut hmm. orang bawahan khususnya Sebab kadang-kadang ada orang kata hmm, Kalau takat nak baiki baik kita pun boleh baik-baik sendiri kadang-kadang kalau nak buat benda-benda tu Allah kita buat sendiri minta apa, -apa. sedangkan. Uh, di situ ada bahagian rezeki untuk orang-orang yang mungkin bekerja itu nak yang kaedah selalu orang guna untuk fiqah hmm. tapi sebenarnya hmm. untuk semua Ikhtilaf ikhtilafu ummati rahmah ya, ya. jadi al-imam syirbini dia huraikan dalam murni muhtaj ya, ya. Makna dia seorang nak jadi contoh jadi petani, ikhtilah minat berbeza Kenapa ni adalah rahmah. Sebab kalau tak ada orang minat jadi jadi pomen, orang kena sampai pomen, mekanik hmm. tu. Mekanik tu. kaitan kita sebab apa baik? Betul. Sebab Tuhan tak cipta. Tak si nak bagi kaitan? Tak boleh. Ha. Jadi Tuhan bentuk dalam dia kita ada dua benda, potensi dengan minat. Yeah. Jadi uh, kata Ibnu Qayyim Jauziyah Kefarduan kifayah ni bergantung kepada potensi dan minat. Ada seorang ada potensi tapi dia tak minat. So dia kerja benda lain. Sebab tu Tuhan jadikan ikhtilaf uh, perbezaan minat dan potensi tu semua orang berbeza. Sangat oh, berbeza. Kita heran macam malah dia minat jahit baju, hmm. punya labori. Hmm. Tetapi itu minat dia. Hmm. Kalau Allah Ta'ala tak cipta minat yang berbeza, tidak ada rahmah dalam kehidupan kita. Qul kullu ya'malu ya ala shakilati. Shakilati. Hmm, setiap orang tu mungkin beramal dan juga berusaha atas sesuatu yang telah ditentukan Betul. Allah Taala kepada dia, minat yang ada pada diri dia, kebolehan yang dia ada. Betul. Ada orang mengaji engineer tapi dia boleh masak. Betul. Ah, Betul. nak Betul. buat macam mana? Macam tuan guru kita. <laughs> <laughs> apa nama tu dia tera masak jadi akhirnya menjadi seorang usahawan yang sangat hebat luar biasa luar biasa, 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 biasa. biasa. dan dapat memberi manfaat kepada orang lain sangat. hidup kita ini memberi manfaat khairun nas anfa'uhum linnas apa yang boleh saya bersama pesankan untuk kita semua terutama kepada pembayar zakat kita di penghujung tahun ni teruskan menyumbang kerana sumbangan itu adalah cara keadaan kita bahagia ya. Orang yang menyumbang adalah orang yang bahagia Sebab apa? Dia mampu melepaskan kita katakan duit dia kepada orang lain, kalau dia tak bahagia, dia tak bagi kepada orang. Sebab itu bila kita menyumbang sebenarnya, dia memberikan satu kesenyuman. Sebab itu dalam hadis yang daif, dia kata kalau orang kaya, tahu sedekah yang dia bagi itu disambut oleh Tuhan sebelum orang miskin, nesayah dia Allah. lebih bergembira daripada orang miskin. Allah. Itu Allah. realitinya. Allah. Uh, Ibn Satt pernah berkata, Uh, kefakiran itu adalah merupakan salah satu daripada dahan-dahan yang berada di dalam pepohonan neraka Allah. siapa yang berpaut dengan uh, dahan uh, kebakilan itu Kedekut itu, dia akan ditarik masuk ke dalam neraka. Allah Tetapi, uh, kepemurahan, kedermawanan itu merupakan salah satu dahai daripada pohon-pohon yang berada dalam syurga. Allah. Siapa yang berpaut di dengannya, maka dia akan ditarik masuk ke dalam syurga Allah SWT. Mudah-mudahan Mudah kita semua menjadi ahli syurga, Allah SWT. Allah, SWT. syurga Allah, SWT. Allah SWT. Masuk ke dalam syurga Allah SWT menerusi pintu sedekah, pintu zakat dan seumpamanya dipanggil. Daripada segenap pintu yang ada di dalam syurga itu, maka berbahagialah kita insyaAllah. Di dunia ini berbahagia dengan harta, di akhirat kita berbahagia dengan syurga yang dihadiahkan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Sehingga bertemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wabarakatuh.